Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita sambung pelajaran kita dalam tajuk istinja siri kedua, yang mana kemarin kita telah belajar maksud apakah itu istinja dan juga apakah alat-alat yang boleh digunakan untuk beristinja. Oke, hari ini kita akan belajar tajuk yang baru, tajuk kecil, yaitu syarat-syarat beristinja dan juga ciri-ciri alat yang boleh digunakan untuk beristinja. Oke, mari kita tengok. Oke, apakah objektif yang ingin dicapai kali ini? Oke, apakah yang murid perlu tahu dalam pembelajaran kali ini? Yang pertama, ciri-ciri alat beristinja. Apakah ciri-cirinya? Yang kedua, syarat-syarat beristinja selain air. Oke. Jika kita nak beristinja menggunakan benda-benda yang kemarin kita telah belajar, apakah syarat-syaratnya? Mari tengok. Yang pertama, ciri-ciri alat beristinja. Maksudnya ciri-ciri alat tuh. Alat tuh macam mana? Kalau kita mau guna dia untuk beristinja. Yang pertama, benda-benda kesat. Mestilah benda itu kesat. Seperti batu, kertas, kain, kulit kayu kering, apalagi daun kering, tisu, kertas. Oke, sebab dia kesat. Kesat maksudnya dia boleh membuang najis. Dia kasar, dia boleh kita lap, dia boleh bawa najis tuh, dia boleh buang najis tuh ya. Kalau kita buang air besar. Tapi kalau daun muda, contohnya daun yang masih hijau, dia licin, dia tidak kesat, dia tidak boleh menolak najis ataupun membuang najis, maka daun tidak boleh dipakai, daun muda. Tapi daun yang kering, dia kasar, dia kesat, maka dia boleh digunakan untuk membuang najis. Kesat ini bermaksud macam kasar lah kan. Yang kedua, benda yang kita mau gunakan itu bukan benda yang dimuliakan. Contohnya makanan. Benda yang kita mau gunakan untuk beristinja itu dia bukannya benda yang dimuliakan. Muliakan di sini maksudnya makanan lah. Contohnya kalau kita mau guna tulang, tidak boleh. Kalau kita mau guna apa nih? Roti yang kering, contoh roti yang kering. Roti kan kalau kering dia keras. Enggak boleh kita enggak boleh gunakan dia sebab dia makanan, walaupun dia sudah rosak ke apa, enggak boleh guna sebab dia makanan. Paham? Yang ketiga, mestilah bersih dan suci. Benda yang kita mau gunakan itu mestilah bersih dan suci. Maksudnya kita tidak boleh gunakan contoh tai lembu kan. Tai lembu kalau dia lama di luar dia keras, dia jadi macam batu. Bolehkah kita gunakan untuk beristinja? Jawapannya tidak boleh. Sebab dia tidak suci, dia tidak bersih, sebab dia itu najis lembu. Tidak boleh. Yang keempat, hendaklah boleh menghilangkan najis. Hendaklah benda yang kita guna tu dia boleh membuang najis tu lah. Dia boleh buang. Kalau kita lap, dia boleh buang. Macam tadi lah, macam benda-benda kesat juga lebih kurang lah kan. Dia tidak licin lah, tidak licin. Oke. Syarat istinja selain air. Oke. Ini perlu diberi perhatian. Dia ada dua syarat saja. Tengok betul ya, dua saja. Tak perlu pening kepala, hanya dua saja. Oke. Apakah syaratnya kalau kita mau guna benda-benda yang 6 tuh? Dia ada syarat, tak boleh guna sembarangan. Syarat istinja selain air apa dia? Najis tidak beralih dari tempat asal. Maksudnya najis itu dia tidak boleh berpindah. Kalau kamu cirit-birit kan, cirit-birit, oke, najis kamu mengalir di kaki, kamu tidak boleh lap guna batu atau guna kain, sebab dia tidak suci. Kamu mesti menggunakan air juga. Kalau kamu lap najis kamu yang di kaki, kena di kaki, pakai batu atau pakai kain, dia tidak bersih, tidak suci. Yang kedua, syaratnya najis masih belum kering. Kalau kamu buang air besar di taman kan,
di hutan kan. Oke. Bila sejak kamu habis buang air besar, terus lap. Jangan tunggu kering lagi. Kalau kamu tunggu dia kering baru kamu lap, maka itu tidak bersih, tidak suci. Boleh paham? Itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan semua boleh paham dan boleh menjawab soalan yang disediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.